Assalamualaikum dan selamat pagi kan. Hari ni Ghi nak pergi main sutum lagi. Jom kita tengok ada hasil ke tak. Jom kita layan kan. Okey kan, kita pakai candak ni. Lama Sita 2.5. Bismillahirrahmanirrahim. A few moments later. Okay, kita pindah next spot. Jom kita tengok ada hasil tak. Strok ni ada kan. Sutung ni, sutung ni kan. Penjaru ke? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah geng. First try geng. Kasoh geng. So penjaru ke situ benda ni? Sesi bergambar sekali geng. Okey. Barang ni. Okey, jom kita cari lagi, geng. Bismillahirrahmanirrahim. Ada ambil kan? Ada rasa yang ambil tadi. Oh tu ada kan? Ada kan? Dia ikut kan? Wah, tak kena kan. Dia target kan. Ada kan, kita ngambang. Haa, bahan kan. Strike kan. Backhand tu ni kan.
Tiga kali ambil kan. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, sikat je kan. Alhamdulillah. Alhamdulillah geng. Sotong kedua geng. Sotong ngambang. Okey geng, jom kita cari lagi geng. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ada lagi geng. Ada ambil lagi geng. Ada dia senjoh kan. Kita rendang dulu lama-lama sikit baru kita cek kan. Kau geng, kita tukar warna pulak geng. Kita try pakai warna belacang pulak. Okay, kita try belacang geng. Warna belacang 2.2. Ada je kan. Tu rasa ambil dia. Oh, sorak je kan. Sorak saja ni kan. Sorak. Alhamdulillah kan. Baik kan kita ni kan. Alhamdulillah kan. Sutong ketiga kan. Yang masih tak belacang. Bismillahirrahmanirrahim.
ada lagi kan. Tak kena wallet kan. Ada ambil lagi kan. Oh, lubang. Macam tak kan. Oh, ni kan. Bawalah macam ikan kan. Tunjuk tepi batu je kan. Tak kejut kan. Dia ambil kasut hangat. Badah macam ikan lalu lah. Okay gang, sampai di sini sajalah untuk video kali ni gang. Alhamdulillah gang, ada hasil puluh empat ekor gang. So, bolehlah buat laut. Okay, kita jumpa di next video. Terima kasih kerana menonton. Bye, assalamualaikum.